Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam satu gagasan kepada semua rakyat Malaysia yang saya kasihi, bangsa Malaysia yang saya hormati. Di sini saya ingin mengumumkan bahawa pada hari 13 Oktober bersama dengan hari Jumaat 2017 terusmi sudah pelancaran Majlis Gagasan Sejahtera Peringkat Negeri Selangor yang akan diadakan pada jam 9 malam di Tanjung Karang, Selangor. Saya mengharap dan memohon kepada warga negara bangsa Malaysia yang saya kasihi, jika kita cintakan tanah air kita, jika kita inginkan perpaduan antara bangsa di dalam Malaysia, harap hadir di hari pelancaran Majlis Gagasan Sejahtera Peringkat Negeri Selangor pada hari Jumaat jam 9 malam di Padang Gelumbula, Tanjung Karang, Selangor. Sekian.